Perkara itu diputuskan selepas pihak pendakwaan gagal untuk mengemukakan petisyen rayuan dalam tempoh yang ditetapkan dan mereka juga tidak mengemukakan sebarang permohonan untuk melanjutkan tarikh memfailkan petisyen rayuan. Hakim Hadariah berkata, mengikut undang-undang, notis rayuan dianggap telah luput dan menjadi tidak sah apabila petisyen rayuan tidak difailkan mengikut masanya dan tidak terdapat permohonan daripada pendakwaan untuk lanjutan masa. Pada prosiding tersebut, Timbalan Pendakwa Raya Dato' Yusaini Amir Abdul Karim memaklumkan kepada mahkamah bahawa pihak pendakwaan berhasrat untuk memfailkan permohonan mendapatkan lanjutan masa bagi mengemukakan petisyen rayuan. Bagaimanapun, Peguam Dato' N. Sivanathan yang mewakili Arul Kanda dan Tan Sri Muhammad Syafi yang mewakili Dato' Sri Najib membantahnya. Pada 3 Mac tahun ini, Hakim Mahkamah Tinggi Muhammad Zaini Mazlan yang kini Hakim Mahkamah Rayuan membebaskan Dato' Sri Najib dan Arul Kanda tanpa memanggil mereka untuk membela diri. Pihak pendakwaan kemudian mengemukakan notis rayuan kepada Mahkamah Rayuan pada 9 Mac tahun ini. Menurut prosedur mahkamah, petisyen rayuan perlu difailkan dalam tempoh 10 hari selepas menerima rekod rayuan dari pendaftar Mahkamah Tinggi.